suasana pilu menyelubungi tanah perkuburan Islam Kampung Alor Pasir Padang Kijang Tanah Merah apabila jenazah empat sekeluarga yang lemas di pantai Tok Bali selamat dikebumikan dalam satu liang lahat pada 11.45 malam pada Jumaat. Terdahulu jenazah Yazul Bahari Yaakob 46 tahun, adiknya Yusnina Yaakob 38 tahun dan anaknya Yasmin Nur Aliza 10 tahun serta anak saudara Zulfika Suhaimi 10 tahun yang tiba dari Hospital Tengku Anis Pasir Putih dibawa ke rumah bapa Yazul dan Yusnina iaitu Yaakob Ismail 68 tahun. Dalam kejadian pada Khamis, mayat Yazul Bahari, Yusnina, Yasmin Nur Aliza dan Zulaika ditemui pada hari sama. Manakala mayat mangsa kelima, Kaizuran Waliuddin Suhaimi 5 tahun ditemui selepas lemas. Difahamkan keluarga berkenaan berkumpul di pantai Tok Bali bagi meluang masa bersama sempena cuti Tahun Baru Cina. Sementara itu, Yaakob ketika ditemui berkata mereka reda dan menyifatkan mungkin ada hikmah di sebalik kejadian berkenaan.